forget to subscribe my channel. Hang dok mana? Sas. Assalamualaikum selamat datang lagi ke channel Hang Dok Mana. Mari kita dengar Datuk Saiful jawab. Nur Izzah menang timbalan presiden PKR. Wajar ke tuduhan nepotisme? saya baca detail sedikit dekat bernama ni. Nur Izzah dipilih timbalan presiden PKR yang baru. Naik presiden PKR Nurul Izzah Anwar dipilih sebagai Timbalan Presiden yang baru selepas menangi pemilihan 2025 hingga 2028. Ah oh, kita tuan mai kita dengar jawapan daripada Datuk Saiful dia akan ah, komen macam biasa. Dan dia juga satu kemenangan yang simbolik hmm. yang mencipta sejarah yeah. sebuah parti yang didokong dan dipimpin oleh dua anak beranak. Ah. Nepotisme Madani. Madani. Mama yeah. <laughs> Anjuri penyakit tu Batuan <laughs> ya, Mama Papa Dengan Menurut Zah lah Mada ni Itu dia pada Mereka So ya. itu Simboliknya ya. ha. Jadi Bercakap soal Simboliknya Pasukan dua Anak beranak Ayah dan Papa Dan uh, anak ni Isu nepotisme Dan politik keluarga pun dah Dilihat dimainkan oleh pembangkang hmm. uh, Dalam konteks ini Jadi wajar tak tuduhan dia pun. Saya macam ni lah saya nak beritahu lah. Sama je Cuma saya nak beritahu ni, semua parti boleh buat macam-macam. PKR boleh buat macam tu, dia boleh parti ayah andanya, anak kandanya. Dia pas pun okey, kan? Ayah anda, anak kandanya, pegang jawatan, tak ada masalah. Cuma jangan UMNO je buat. Kan dulu saya masih ingat, Napa Tuan. Eh? Dulu orang menyerang Tun Dr Mahathir dengan isu apa? Nepotisme dan juga kornisme. Tapi hakikatnya, I'm not defending Tun Mahathir, tapi ini reality dan juga fakta. Datuk Seri Mokris Tun Mahathir masuk politik selepas uh, peletakan jawatan Tun Dr Mahathir. Itu, itu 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 fakta. Ada tak orang memuji, ada tak orang orang kata apa, menghargai uh, prinsip yang digagaskan oleh Tun Mahathir pada waktu itu. Adalah Datuk Muazzani Tun Mahathir menjadi bendahari apa UMNO Melis Pemuda UMNO Malaysia, Ketua Pemuda UMNO bagian Merbok, tetapi tidak menjadi ahli parlimen, tidak menjadi ahli dewan undangan negeri pada waktu itu. Maksud dia, Tun Dr. Mahathir mempunyai satu prinsip yang jelas apabila aku jadi Perdana Menteri, aku menjadi pemimpin kerajaan, anak-anak aku semua tak boleh masuk politik ataupun memegang jawatan politik di dalam kerajaan. Menegar boleh. Ha? Menegar itu atas kontak dan juga networking masing-masing lah. Okey, yang keduanya Pak Tuan, apabila Tun Abdullah Ahmad Badawi menjadi Perdana Menteri, dia nampak Khairi Jamaluddin itu seorang anak muda yang sangat talented, yang sangat hebat, sangat pandai dan berdaya maju dan sebagainya. Dibawa masuk sebagai pegawai. Kebetulan pula, orang kata apa, apa ni, berkahwin dengan anaknya Nori Dan itu diwar-warkan menjadi sentimen tingkat empat dan sebagainya. Inilah nepotisme dan juga kolonisme sampaikan pada tahun 2008. Isu inilah yang mengurangkan majoriti dua per 3 kerajaan pada waktu itu, For the first time. 2008 lah. Eh? tetapi eh, berbeza dengan parti-parti lain. We can say <coughs> PKR pada waktu itu mem membolehkan maknya menjadi presiden parti bertanding pada pilihan raya, anaknya juga berbuat benda yang sama. Tidak ada masalah, tidak ada pun kritikan rakyat kepada PKR pada waktu itu. Itu pun kita tak nampak dah ada unsur-unsur tak ada memomokkan nepotisme kronisme. Di dalam PAS, hadiah wang Presiden Parti. Pada waktu sekarang pun Presiden Parti. Nah, nah, tapi nah, menentu dia pun. dia pun, dia ketua pemuda, menjadi ahli ESKO Kerajaan Negeri. Nik Aziz pun uh, Dewan Ulama dan sebagainya, menjadi spiritual leader kepada Parti PAS. Tapi anak dia, Nik Abdul apa, apa semua, boleh Ketujuh. bertanding Ketujuh. parlimen. Yes. Tak ada pun, saya nak beritahu Pak Tuan Rakyat, membalun orang kata apa menyerang parti-parti ini dengan dengan gagasan ataupun serangan-serangan nepotisme kon ni tu saya nak bagi tahu Tuan kecewa kecewa tetapi kadang-kadang uh, we, we, are not being treated fairly on this thing kita ni punya lah jaga line-line dan juga prinsip-prinsip tertentu takut orang kata tetapi tetap juga amno um, dihujani dengan tomahan-tomahan nepotisme dan juga kronisme. Itu saya nak bagi tahu kesimpulan dia Pak Tuan. Parti boleh buat Koronisme ke Nepotisme ke Boleh buat Tapi jangan UMNO je buat UMNO buat macam-macam UMNO kena Itu fakta dia Nabi kita melihat tu Fakta asal Dia semata-mata Macam Tok Pukul Ia hanya dijadikan modal politik Maka ya, modal politik lah, ya, Mencipta sentimen Tapi Tapi kita kena bagi pemahaman kepada rakyat dan rakyat saya ingat doktor hmm. pun setuju bahawa perlu bezakan hmm. antara lantikan hmm. dan pemilihan secara demokratik. Hmm. demokratik. Hmm. Uh, seperti mana Presiden PKR sendiri mengucapkan bahawa izah dipilih oleh tuan-tuan dan hmm. perempuan hmm. sidang perwakilan. Hmm. Uh, okaylah, kalau dulu nak dikatakan uh, Waktu Mama ataupun Datuk, Datuk Sri Wan Azizah Mengambil alih kita ter, tepuk okay, ke di, di, di hmm. kalau waktu yeah. Tekanan yang begitu hebat hmm. di, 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 di ya, parti PKR tu Presiden masuk dalam hmm. Maksudnya so, tak ada pilihan hmm. Untuk meneruskan kesinambungan kepimpinan Itu yeah. perlu ada legasi yang menurut Tapi di, dalam soal Al Izzah bagi, ni ha, Dalam soal, diri, dan soal Izzah ni adalah Terpulang kepada Pemilihan perwakilan Jadi ya. sokongan 71% hmm. Lebih Saya ingat daripada, kepada Nurul Izzah ni satu signal bahawa uh, Ahli PKR membuat keputusan hmm. Bahawa PKR Perlu berada dalam ujian kuasa ini. Hmm. Dan harapannya Dengan kemasukan Nurul Izzah ni Persoalannya adalah isu yang sebenar Mampukah Nurul Izzah hmm. Bawa kepimpinan yang segar Dan meneruskan agenda hmm. reformasi bukan sekadar membawa bin hmm. ataupun binti dia hmm. aa, sebagai anak seorang presiden ha, itu je yang kita harapkan Ya, <coughs> yeah. Saya, saya Pak Tuan uh, satu saya tidak pernah dap dan tidak pernah meragui uh, keupayaan Nurul Izzah Anwar because she is going through all the process uh, all this while bapaknya dipenjarakan keluarganya hewaya because of uh, politics dan sebagainya pada umur tertentu dia dah jadi ahli parlimen. Dia berada dalam parlimen dalam usia yang sangat muda. So we have gone through the process dan dia pun pernah bertanding dan sebagainya dan dia pun pernah berdepan dengan kerajaan pada waktu itu. Semua proses dia lalui Dan uh, beberapa kali pengalaman kita berada dalam kerajaan perpaduan saya pernah melihat uh, uh, di, uh, her, her action dan juga beliau beraksi di pentas politik. No doubt dia okey. Cuma persoalan dia apa yang cuba dilakukan oleh pimpinan PKR sekarang ni? Saya menarik dengan uh, pandangan yang Pak Tan lontarkan, adakah Rafizi ini dilihat sebagai kumpulan-kumpulan yang uh, anti-establishment anti yang sebenarnya hostile dengan komponen-komponen uh, di dalam kerajaan perpaduan, khasnya AMNO so president need somebody yang boleh menjadi glue ataupun penyatuan kepada semua parti-parti dalam kerajaan perpaduan khasnya UMNO lah parti-parti lain bukanlah kita kata tak relevan hmm. tetapi yang sering diperkatakan yang hangat yang sering ada kontroversi hmm. yang menjadi pahatnya adalah UMNO 30 hmm. ahli parlimen UMNO dan barisan nasional so pada pandangan saya dia ada perancangan tertentu dan uh, pelaksanaan bagi menggagas dan merealisasikan apa yang dikendaki oleh presiden itu ianya datang dengan harga dia tak datang dia tak mai dengan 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 percuma masuk dia mungkin presiden saya tak mau tuduh ini analisis politik saya mungkin ini pilihan yang presiden terpaksa buat Maksud dia nak, mem, tak, nak memelihara glue factor di dalam kerajaan perpaduan itu dia memerlukan seorang timbalan yang memahami dia. Menuju PRU16. Menuju PRU16 yang boleh membina bukan perwatakan yang meruntuk. Yes, kita tahu perwatakan Rafizi, she, he's a very blunt person, straight talker dan sebagainya. Nevertheless, no doubt dia sangat pandai, sangat bagus. Itu kita kena akui walaupun sosok inilah antara yang dibenci di dalam parti UMNO sendiri. Tetapi hakikatnya inilah pilihan dan keputusan yang seorang pemimpin kena buat. Datuk Seri Anwar Ibrahim kena buat. Sorry lah pak Tuan, I'm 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 not accusing tetapi nak menggerakkan 200 lebih cabang ya, yeah? nak menggerakkan 200 lebih Menurutkan cabang, menyatakan sokongan kepada Nurul Izzah. Dia bukan just macam tu saja. Dia mesti ada satu arahan, dia ada satu perancangan I, I don't want to say konspirasi tetapi sememangnya kena ada, satu perancangan yang sangat teliti untuk blow Nur Izzah out of the water dan di highlightkan beliau adalah merupakan pewaris kepimpinan yang akan datang dia sangat capable dia sangat hebat dan sebagainya dia memerlukan satu-satu pengarahan from top daripada atas. So itulah persepsi hmm. yang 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 bukan bukan saya seorang nampak tetapi saya yakin dan percaya rakyat nampak dan juga ahli parti pun nampak sebenarnya apa yang sedang berlaku bagi saya this is a bold dan keputusan yang sukar dan kemungkinan harus dibuat oleh seorang presiden bagi memelihara kepentingan yang lebih besar dalam konteks uh, politik PKR yeah. apa yang Tok Pun suggest itu adalah ini adalah tactical maneuver yang dibuat e oleh presiden demi menjaga keharmonian kerajaan terpadu sukar hard decision, very painful decision, tetapi perlu dibuat. Keputusan ini dibuat dan dia bakal orang kata apa menyaksikan bakal invite uh, tindak balas yang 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 sangat Jadi sangat beri ataupun kurang beri dan sebagainya saya tak tahu tapi duk nampak macam kekalutan. Nah kita boleh kata ini kekalutan di dalam pasca pemilihan yang perlu dihandle dengan bijak hmm. tanpa emosi penuh taktikal macam Pak Tuan kata tadi bagi uh, to stabilize back the ship lah oh, kita saya baca detail lagi beliau menewaskan penyandangnya Datuk Seri Rafi Ramli yang juga Menteri Ekonomi selepas memperoleh 9803 proses mem memilih barisan kebinaan bagi majlis pimpinan pusat majlis pimpinan angkatan muda Pusat dan Majlis Pimpinan Wanita Pusat itu yang bermula dari lama berakhir pada lima petang memabitkan keseluruhan 32030 Pengundi secara fizikal serta dalam talian. Okay, tuan. baik terus menyokonglah channel Hang Duk mana. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum.